gambar rajah ini merupakan cara penyimpanan kunci yang sebelum ini. Kalau kita nampak tengok cara penyimpanan kunci ni, kita just gantung kunci pada tempat mantap kunci. Jadi kalau orang ambil tu sebab hati pun, guru-guru mungkin takkan tahu kerana mungkin guru-guru takkan tahu siapa yang akan mengambil kunci ataupun pelajar ataupun pensyarah yang mengambil kunci. Sekiranya dia ada pensyarah yang ada di bilik tersebut, jadi kami menginovasi kotak kunci yang mempunyai keselamatan lebih ketat. Objektif projek kami ialah untuk memastikan kunci lebih terjamin, memastikan keselamatan kunci lebih terjamin, dan kami nak tempat letak kunci ini kelihatan lebih kemas dan juga mengurangkan kes kehilangan barang. Seterusnya saya serahkan kepada Alif. Saya akan menerangkan tentang kepentingan kajian. Kepentingan kajian ni adalah untuk menambah baik sistem keselamatan terhadap penyimpanan kunci dan terhadap dapat mengelakkan risiko daripada berlakunya kecerobohan makmal, kehilangan barang-barang atau fail penting yang ada dalam makmal AutoCAD. Kami telah buat beberapa kajian tentang penggunaan kunci di makmal AutoCAD.